tadi menung. Menung kejap lah. Tapi rezeki Allah nak bagi, Allah nak bagi lagi better tu. Pun yang mana satu hilang pun buat live, so tak ada live dalam. Zaidi cakap phone yang buat live. So lepas ni dah tak ada, tak ada live dah. Dia ada tu kat sebelah kan, ada tapi nak pergi solat. Allah nak bagi rezeki lain, insyaAllah sama-sama doakan. Dia tahu phone purple ke? Tak. Phone purple tu main phone. Yang hilang tu yang lagi satu. Yang jatuh tu lagi satu. Live kat handphone lama lepas ni je. InsyaAllah. Aduh, sayangnya handphone buat live tu. Jadi Redo tak berita saya tu. Redo buat email. Aimi cakap. Tak nampak jadi senyum. Aimi cakap. Jadi Redo dengan yang dia buat edit tadi. Yang tu tak kan? Yang Aimi dia edit tu. Buat lebih lagi. Tak terasa. Oh, jadi cakap dia tak terasa pun. Dia tak boleh. Dah buat dah. Lost mod. Dah buat dah. Baru buat. Tak apalah, tengok live aja je lah. Korang tengok live saya. Saya tunjuk tadi. Tu ramai-ramai je. Kau jangan batu api je. Ya, dan kau edit bos aku bahal. Nanti saya sebangkan poster. Jadi jangan redo dekat Amy. Mana Abah je. Abah tengah setting handphone tu. Ya. Dah. Macam mana boleh hilang? Terjatuh. Masa tadi kan petang tadi naik motor tu. Cerita kronologi hilang tu. Sinopsis dia, semasa saya nak gerak dah atas motor, dah nak sampai Ampang dah, nak sampai rumah. Tengok Waze, lepas tu ada orang call. Mungkin time call tu vibrate sebab sebelum ni memang jadi letak pun tu tak pernah jatuh langsung. So tiba-tiba tengok phone tu dah tak ada. So dah pergi pusing. Tengok mobile my iPhone dekat Ampang. Dah pergi refresh balik ke Sungai Besi. Dah pergi Sungai Besi, dia masuk dekat macam ada konsert orang Cina. Lepas tu ada buat tarian naga apa semua. So jadi pergi tak tanya sorang-sorang kat situ. Tadi pun pergi kat depan pentas macam tu. Hujung-hujung tak ada rezeki lah. Tak ada rezeki tak apa. Allah nak bagi lebih. Kalau uji sikit. Saya pun join nak jadi naga tu. Lepas tu dengan bakar mercun, apa mercun padi eh? Panjang yang bising tu. So jadi nak tekan yang bagi bunyi tu pun jadi tak dengar. Memang tak dengar apa lah. Padahal jadi dah duduk memang dekat point betul-betul dekat phone tu ada. So jadi dah tanya semua memang tak rapat lah. Bunga Abah cari tak dekat tempat yang, dia kita orang dah pergi tempat yang hilang. Lepas tu handphone tu bergerak. Dia bergerak semua. Tu je. Tak ada apa pun. Phone yang live ke phone yes, lain? Phone yang live phone tu. Atau Abah dah tak live lah. Korang kena tengok saya lah. Tak payah tembok. Korang live aku lah. Tak payah. Korang tengok batin tengok saya. Tak payah. Apa yang tengok? Tak tengok batin, tengok saya. Tolong saya tak nak tengok Aziz. Dekat kamu kan, Ami. Tak boleh tengok Aziz. Tengok saya lucu. Tak ah kau. Saya lucu. Dia cepat koyak. Batin yang cepat koyak. Tak dapat berlakon pun koyak. Tengok, dia nak marah. Tengok, nak marah. Kenapa lengkau nak jadi kecil? Cuma, bisa bodoh dia ni. Oh, ada filter. Dia pakai filter. Ya betul lah. Bila ni kat beauty flat ni kot. Ni okey ni shape ni kau buang dulu. Itu yang jadi kecil. Dia jadi kecil ke muka tu? Dia tak nampak. Sudah kan? Tak. Tekan effect dulu. Ni kadang dia auto. Tak sebab kau tak pernah setting. Sebab kau tak nak kotak Ni tadi kat sini. Tu jadi apa? Nampak. Bagus. Okey, habiskan. Sekejap. Nampak dia jadi kecil. Padahal sama je. Tapi dia akan jadi macam kat bazir kan? Contoh kat bazir. Ambil satu boleh bang. Nampak kepala bazir jadi kecil. Sebenarnya kepala saya besar tau. Saya besar kepala. Nampak dia macam bergerak tu. Tu kosong kan? Buang lah. Kau yang pakai filter, kau yang fake.
tak nak, tak nak IG. Tak setting. Tak cerita dengan Alan. Kau boleh? Ada orang ni tadi. Haa. Biar je. Tunjuk je ke sebenar. Kau jumpa kat luar. Oh, Haji handsome lagi daripada artis Thailand. Siapa kau? Tak payah. Tak, siapa kau? Siapa kau? Aku blok dia. Siapa kau? Hidung kau tak pernah setting eh? Okay, ni tak ada, ni tak ada. Dia auto. Kau tak pernah buka eh? Tak pernah, tak pernah usik. Biar je. Dan ni dah kosong dah. Lupa kena masak ni. Kau nampak ni kalau ada lipstick? Tak nampak tau, bibi je mega. Nampak tau dekat tangan. Ini tipu sangat ni. So, tak payah pakai. Dah. Kau tutup je semua. Dah buat report ke? Handphone hilang tak payah buat report. Handphone hilang tak payah buat report. Handphone hilang, pergi solat. Haji Aimi tanya, nak buat berita ke yang pun tak payah buat berita. Buat. Mi, kau tunggu Mi, aku buat yang gambar Nemo kau tu. Tak, siapa cakap kau lagi handsome tu Jis? Daripada artis talent, siapa cakap? Dia ada tadi kat atas tadi. Lin, Mi buat. Cakap balik. Tak rasa lah. Nak blok sekarang tak? Nak blok terus. Jadi suruh buat. Apa-apa nanti merangkat je lah. Mas, Mas tadi pergi nomtang tapi malu nak tegur korang. Lah, saya tak tegur. Tapi kalau tegur tadi pun, tadi sibuk mikir handphone. Dia majlis Nemo. Tadi dah potong. Tegur pun memang phone tak dekat tangan. Nabila, aja potong rambut. Potong rambut. Saya jaga rambut. Saya takut jadi kerenting. Lepas tu nanti botak kat sini, botak kat sini. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bangkit. Lep, pekerja gelap ni. Mampus anggur gaji kau. Potong gaji di sini. Dah jumpa ke pun tadi? Belum. Tak ada rezeki. Cik bos daripada depan tu. Tak. Kau ajar. Bazir tolong ke tepi. Siapa ni Jis? Siapa mana? Bazir tolong ke tepi bunga. Kau tepi. Rangkap. Alamak kau ni. Tepi Bazir Lin. Kau tepi. Alamak kau ni. Tidur lah Azil. So nak shoot kan? Mana ada shoot? Aku shoot kau lagi. Jom. Korang ramai yang dalam ni ada nama terlebih kan? Saya kan ada satu berbeda. Cik Mak paling handsome. Ni betul. Ni kena pin. Sekejap. Boleh ke kita pin? Boleh. Macam nak pin? Kan? Pin this comment. Oh. Okay, korang follow Raihan. Okay? Raihan ni paling cantik. Sekejap. Tak nak. Aimi yang bangkar. Ada report kat sini kan? Aimi. Nak blok Lin tak, Zil? Blok? Jangan. Kau isap. Tak. Aku respect kau lah. Respect pada otak kau. Kau ingat aku boleh percaya kau? Hello, Jis. Saya ada benda lah. Saya nak share sikit. Sebenarnya saya ada... Kalau lah ada rezeki... Mereka ada cancer. Kalau ada rezeki, dia jemput Allah untuk datang ke rumah dia. Bulan ujung bulan 3 ni, saya nak ke sana. Sabar, ayam. Tapi tak ada rezeki. Tak ada modal lagi. Tak ada modal lagi. So, korang doakan saya tiba-tiba ada rezeki nak pergi sana. Tolonglah doakan saya. Saya nak pergi sana. Kau dengar saya kentut tak? Kamu kamu pergi ngapuk dia ke? Jis buka mata tu. Buka. Kau solat subuh dulu. Adik dia cakap. Alamak, adik dia cakap kau solat subuh dulu, Jis. Kau solat subuh dulu, Jis. Kau yang nak membung. Nampak adik dia cakap. Pagi tadi. Taklah dia ayah buka pintu, buka lampu baru kau bangun. Adik dia buka air. Ya, saya mute dulu . Saya rasa saya kena mute dulu lah. Allah nak tunjuk sekelip mata je tau, nampak? Saya rasa saya kena mute lah. Saya rasa lepas ni... Hari-hari yang benar. Saya rasa lepas ni adik saya tak kerja nomtang kot. Kau dengar, adik kau adik aku, saya bayar. Kau dengar tu, adik yang buka... buka, benda betul. Haji koyak. Tak koyak. Tapi kalau korang tengok ni yang pis sikit. Tak, pis sikit je. Cantik kan? Cantik kan? Tengok abang lah.
Tapi tu lah. Aib oh. Badan tu. Adik buka aib oh. Mid Brazil. Eh, tolong kick Lee ni. Menyiap lah. Nah, itulah adik saya. Nama Maria. Kita orang adik-beradik ada 5 orang. Nama semua sebab tak. Jangan nak ban orang sangat. Siapa ni? Brazil. Jangan nak ban orang sangat. Anissa. Eh, suka hati saya. Awak pula end down. Brazil tak sangkut ke? Brazil diam. Alhamdulillah. Cantik adik awak je. Diam Brazil. Dia, saya tak tahu nak cakap dia ikut siapa. Brazil tak live ke? Apa yang mahu sangat ni Brazil? Ha, tak tahu kau cakap aku soon macam Ustaz cakap petang tadi kan? Hai Jis, hai Badil. Banyak lah tak suka aku Jis. Haa, diorang bergurau. Tak lah, aku tak rasa diorang bergurau. Diorang serius tu. Diorang bergurau. Terima kasih Ras. Ras, terima kasih Ras. Tapi betul lah saya cakap. Daripada korang masuk live artis Thailand yang tak ada apa-apa tu. Baik korang masuk artis yang ada dalam kamera. Betul lah, dia juga betul. Alhamdulillah. Kau hisap tadi Buat dia kena ban Brazil. Tak payah Azil. Mana dah hisap ni Tok Nah yang cakap buat dia kena ban Brazil. Jangan Azil. Dia bagi Azil. Mana dah aku hisap tu? Sumpah aku tak hisap lah. Aku hisap aku buang tepi lah. Jangan bagi Azil. Pakcik kita habis. Hisap pot lock line orang jap. Brazil buat aja kena warning atau asap tu bahaya Brazil ni. Apa yang bahaya? Brazil buatlah kena warning atau ban. Lebih-lebih lah Mi. Tu Mi, aku dah nak rembat dia Mi. Dah lama tak nampak Brazil. Saya keluar tapi dia orang sibuk kat kedai. Brazil kita pergi sikit. Nisa tu Mi. Berapa? Sikit. Jangan Ajis dah lah, Pody tak boleh live. Ha, tu lah. Kalau korang bagi dah kena ban, Pody tak boleh live. Siapa nak hiburkan korang? Betul tak? Kan? Berarti jadi adik ipar je lah senang. Okay tak? Wadid saya tu. Tengok Ajis kan. Ajis kena salam Pody. Okay, nanti kita segin salam. Kereta awak dah okey ke? Kereta dah okey? Kereta apa? Kereta Brazil? Ada orang tanya, kereta awak dah okey? Dah. So, untuk... Ha, tak tahu ni lebih-lebih ni. Macam dah 3-4 kali ni. Okay, 3-4 kali. Sekarang ni siapa yang nak bankan Haji? Siap lah. Kalau Umairah, kalau Haji kena ban, saya kan ada. Kamu abang saya je. Tak payah. Awak tak suka saya ke Umairah? Sukun Ziz, sukun salam. Tidak, tengah saya bagi bracelet. Sorry, tak borak je. Tak nak Brazil. Inilah siapa, Brazil ke Ziz? Bukan nama saya atas tu. Ramai tak suka aku Ziz, aku dating pula TikTok. Jangan gurau lah. Kamu pilihan ketiga. Korang boleh WhatsApp saya. Korang boleh apa? Noriman, ustaz gurau tu. Korang boleh WhatsApp saya lah. Ada tinggi tak, Jis? Dia sahaja ke? Aku tak perasan pun dia sebut app lain lah, itulah ini. Dia support. Geramnya lah. Geramnya aku. Total berapa profit? Saya cuti kot beberapa hari ni. Saya ingat nak buat live macam kita nyanyi-nyanyi, okey ke? Tapi ramai-ramai yang masuk. Hai Ji, saya Mariam Nabila, sabar Ji. Kan Ale Natasha, sabar Ji, sabar. Okey, sabar. Tak, buka yam. Haji, saya nak try jadi model. Kalau muka saya macam Abah, bolehlah saya jadi model. Abah Haji. Tapi malam lah nyanyi. Malam lah, malam. Kita nyanyi malam, bolehlah kita macam apa, galau ke apa kan. Boleh. Tapi kau masuk lah, boleh je. Handphone mana yang Zaidi hilang? Okey, macam ni. Macam ni. Siapa tadi tanya? Syah.
Saya menceritakan kronologi yang terjadi. Okey, Syah. Siapa dah singgit? Syah dah jadi orang yang ke-14 yang tanya ni, Syah. Siapa dah singgit? Macam ni, Syah. Tadi petang, saya dengan Zaidi naik kereta pergi ke destinasi untuk ambil motor. Bila sampai sana, Zaidi buat live apa semua. Saya gerak dulu sebab saya naik kereta sebab jam. Lepas Zaidi naik motor. Saya sampai, saya parking kereta, betul saya balik. Malam tadi, Zaidi, lepas maghrib tadi, Zaidi cakap kat saya, handphone hilang. So, yang saya faham, masa dia naik motor tu, handphone dia terjatuh dekat area Ampang. Tapi bila sampai ke location tu, handphone tu dah bergerak ke Salak Selatan. Ha, macam tu. Lepas tu, tadi saya gerak dengan Zaidi pergi ke area Salak Selatan tu, handphone tu bergerak lagi. Last sekali location dekat Padang. Padang tu ada Cina ramai yang tengah ada event. Ada gambar kan? Cuba tunjuk. Gambar macam ni. Gambar macam ni. Ada video yang macam ni. Tapi dia kat Padang yang ada Cina ramai. Diorang tengah tarian singa, ada mesin apa semua. So kalau tekan yang untuk bagi handphone bergerak. Keadaan dia macam ni lah guys. Keadaan kat handphone tadi macam ni lah. Nampak tak? Macam tu. Macam mana nak cari? So susah sangat nak cari. Saya cakap jadi kalau kita datang tempat tu ada seorang je and location tu kat situ, mungkin kita boleh detect dia. Tak apa, Syah, saya cerita je, mungkin kita boleh detect dia. Tapi sebab ramai sangat and siapa je nak mengaku, tak semua orang akan mengakulah. Bina tunjuk balik gambar tu, dia kira tempat tu memang orang ramai gila. Susah nak cari. So apa, tak boleh live esok. Sebab handphone tak ada. So, saya cadangkan korang, baik korang masuk live saya. So, dia punya kesimpulan dia, baik korang masuk live saya. Jadi, masuk Fazil pun. Sebab itu bukan artis. Apa dia kat? Baju kat artis? Tak, bukan. Tak lain. Tak apa, nanti saya bawa masuk berita tentang kes kira dengan phone Zaidi. Aimi buat berita. Hai. Saya suka awak. Siapa ni? Siapa tadi? Siapa si hai tu? Hai Bazil. Hai D. Eh, yang kau follow ni kawan aku. Bukan kawan kau. Dia hai Bazil kot, follow dia. Dia hai Bazil, follow tu pakai kawan Bazil. Saya dah follow awak dah. Eh, kau silap ni. Kau jangan nak follow dia, aku rembat. Tak. Kesian Zaidi kan. So nanti... Ayah Syah, tak ada. Kan ramaikan dalam ni, lepas tu lebih. So doakanlah Zaidi murah rezeki, dapat handphone lain ke apa ke. Mungkin Tuhan nak bagi lebih. Senang je Bazin ni suka orang. Bazin senang suka orang. Di, tak apa Di. Takkan okay. Saya nak benci orang kot. Okay, saya follow awak juga Di. Sayang memang tak lah. Okay je. Bazin. Eh, tak apa. Phone kerja atau siapa phone siapa nak ini? Ajis follow dia bagi lain phone yang dia dibagi baju seller cepat bagi lain semua. Sehat sehat alhamdulillah. Phone yang buat live macam ni lah. Phone yang jatuh tadi ialah second phone, bukan main phone. Ya terima kasih. Ramai bagi lain. Ya, siapa cakap tadi macam ni tu ustaz buat kalau dapat topi tu. Apa ayat dia? Bukan. Mana lagu tahu? Phone yang jatuh masa Zaidi selalu. Phone yang selalu buat live. Phone. Second phone. Shil. Mr. Potato. Bazir senang suka orang sebab dia suka berkawan. Akak dapat tengok dia memang suka lain berwa, semua buat kawan-kawan. Betul tak? Betul tu kak, nak follow dia? Follow je lah, kata kawan-kawan. Dah jumpa kerja? Belum, tak jumpa, tak ada rezeki. Kita nak pergi pun tak jumpa, rosak dah jenis macam ustaz tanda tadi. Okey, saya bercerai laju macam. Azil, ustaz. Yang baca tuan tadi. Dayum, terima kasih. Jadi berhati je tu. Jadi ada ke? Azil. Ustaz panggil Azil tadi Su'un. Tepat tu lah awak. Dah dia panggil saya Su'un pula.
Wah, jauh ustaz. Mulia saya suruh pun eh. Ramai ke ya? Terima kasih S. Awak bagi saya 5 lion tu. Terkejut saya. 5 lion. Sekejap. Iman gelak-gelak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suun tu orang kanan je. Inilah suun. Saya suka bakso dengan suun. Bakso saya tak nak sos dan kicap dan tak nak cuka. Saya suka kosong. Ini lah suun. Sebenarnya. Kalau beli bakso, jangan letak kicap, jangan letak sos. Jangan letak cuka. Kosong je. Akilah tanya. Bazil. Oh, Bazil. Jawab. Saudi Cup. Bukan ni Akilah. Bazil. Oh, Bazil. Ya, saya. Akilah. Okey. Tunggu dia jawab balik. Siapa nak ajar follow, puji Bazil. Siapa nak ajar follow, puji Bazil. Maksudnya yang tekan follow tadi tu dia. Tak, Ajis tak macam saya. Ajis, hai Unya. Apa orang bagi saya lion, saya follow. Baik, handsome lah. Bazil main handsome lah, Aisyah. Taklah, saya tak foto jenis. Esok korang ada shooting je. Esok foto shoot tu. Terima kasih. Saya Nizal. Sudah.